Okey, assalamualaikum kawan-kawan. Muah, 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 muah. Hari ni Kak Lori nak tunjuk serba sikit tentang Lori. Sebab dah ramai tau, dah ramai orang PM Kak Lori nak kerja sebagai driver. Mana-mana. Kerja driver Lori ni tak susah. Senang sangat-sangat. Kita cuma duduk, jalan. Duduk, jalan. Tapi, dek, kerja ni agak rumit sedikit lah bagi orang perempuan kan. First sekali, kita kena cat minyak hitam. Deng-deng, kita main kotor dulu nak. Setengah orang perempuan, dia tak suka benda kotor-kotor macam ni kan. Haa, dah cat, dah masuk balik dek. Yang ni penting dek, yang ni penting. Toke kata, dia bagi Lori, macam ni dia cakap. Wah, bagi Lori, kakak jaga Lori macam jaga anak kakak sendiri, dia cakap. Toke ni garang. Ha, ni okey ni dek. Memang cantik kalau macam ni. Okey. Toki akak memang paling baik ah. The best in the world lah dek. Siapa-siapa yang tinggi nak kerja tu kan? Ha, mai, mai masuk kat HL tau. Sebab dia memang nak ramai tau. Dia memang nak ramai pekerja perempuan. Tengok-tengok kawan. Kakak-kakak punya tangan ni. Oh. Hitam dah. And then, baru kita start in game. Malam malas lah. Okey, tayar semua okey eh. Mai, mai, mai. Juru kamera, juru kamera. Okey. Yang ini dia kena buang tak angin dia. Angin kotor kita. Air eh. Nak basuh muka pun elok bagi awet muda. Betul. Tak nak kerja, ha, tangan kotor. Tak masuk petang, petang semua dah berlemus tau. Ha. Okey, nak datang je kat HL.